Oke, kita punya supir hari ini. Supir. Buda-buda. Oh, anginnya kuat banget. Rampayan jeti. Cepat pada masanya. Tak lewat pun. Back. Ya itu. Dah tambah Sabah eh. Kita nak pergi mana ni? Mantana ni. Mana buat ni? Apa? Mantani ni. Mantana ni. Cat tak boleh pergi pulau. Ada lah. Nama injet eh. Macam mana boleh injet? Lagi dekat kereta ayah. Siapa yang buat? Air dia lah. Catfish lah. Catfish. Tadi lagi ada. Aduh. Kita dah sampai Pulau Mantana ni. Dari JT Rempayan sampai sini setengah jam je. Jom kita check it out. Cuaca cerah, lautnya bersih, panas. Ya, tu dia. Pantas. Apa? Pantai yang kecil. Kecil dan mahal. Hah, mahal eh? Mahal lah. Tanpun. Ini nak duit raya tu. Bayar balik. It's not free. Plan ni 23-28 tak dapat diskaun ha? Memberontak habis pecah kesian orang kawan. Hello guys, kita dekat pulau apa? Pulau Mantana ni. Pulau Mantana ni ada kucing dekat kerusi. That's why she's a kitty. Today I want to go snorkeling, but there's no for kids, so I gonna record. Hello, you wanna go to snorkeling, but there's no for kids, right?
Oh my god, I still can't watch that. Okay, kita sampai pukul 10 tadi. Pernah pergi mana? Pernah pergi mana? Jom, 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 jom. Wow, wow, wow. Trip snorkel pertama. Okay, sampai je dekat. Okay, sampai je dekat hotel. Dia tak bagi check in. So, diorang suruh snorkel dulu. Ni tak tahu kat mana. Tapi air dia jernih. Hei, jangan cakap pintu. Okay, guys. The staircase, we forget the staircase. Forget the staircase. Staircase yang tertinggal. Anyone want to try jump? Kena lompat. Kenapa? Tapi tangga tertinggal. Okay, then, let's do this. Tempat kita boleh ambil tangga, tapi kita kena ambil masa lagi balik pergi sana. Kamu mau kah? Daripada pertama. Ah, mana? Okay. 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 Ada bagi terbalik lah. Terbalik. Okay. Untuk rate dekat Putera Manta Nani ni, kita 4 orang 2 malam RM1,800. Tapi dah termasuk dengan package snorkeling tadi. Kalau tak ambil snorkeling ni macam rugi sikit lah. Nampak apa kat bawah? Coral. Ada coral. Yeah, we know. Kamu GoPro air tak boleh masuk dalam air dah. Okay, ada punya rating laut ni. Berapa? 1,180,800. Carry bola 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 sini sini. Banyak eh? Wah, Irene dah tak takut lah. Jumping better, don't hold. Berani lah. Jumping better, don't hold. Irene berani lah. Balik ke bawah. Hui, cantik lah. Dah tak takut. Oh, siap eh. Jom. Okay. Sit down first. Nampak coral? Sana je, sana je. Arus dia kuat. Tu boya. Jauhnya sih. Harus juga atas. Sampai penat. Ini okay. Okay. Anybody want fried food? Okay, jom nak tunjukkan. Kita pergi dapat masak-masak. Okay. Ada dia panas tak? Okay, okay. Thank you bang. Okay. Oh, panas. Aduh.
siap snorkeling dalam 1 jam 12.30. Ni basah-basah ni nak check in lah. Jadi macam pelik sikit lah dia punya prosedur dia. Barang-barang semua tinggal kat lobby je. Kalau orang ambil nasib-nasib lah. Dia punya arus tadi kuat sangat. Sekejap je dah jauh. Kalau ada budak-budak ni hati-hati sikit lah. Suruh dia orang pegang kat pelampung je. Sebelas sepuluh. Ya, ini dia punya depan laut. Depan buaya. Baik ya. Okey, kita tunggu budak-budak. Pijing in basah-basah ni. Basuh kaki dulu. Mantu. Belum. Tolaklah ya. Oh my god. Lagi salam. Aidin. Assalamualaikum. Jadi kita punya katin. What? Cepat buat room tour. Aidin. Wow. Sekejap. Apa? Mana bed? Ni kata kanak-kanak. Tu katil ayah dengan mak. TV. Sofa. Tapi mana remote dia? Remote dia nanti kita cari. Okay, semua basah-basah. Ah, macam ni. Masa tu. Jom tengok bilik. Bilik air. Mak pun. Vanity. Okay. Besar bilik. Wah. Ada ruang besar kat sini. Tak. Tak kalau pula. Tapi at least I like the shower. Okay. Yeah. Biar tak basah. Tapi dia punya view memang wow. I put friend. Kesian. Kenapa? Macam habuk. Oh, panggil je. Tak apa, saya panggil je. Okey, nampaknya ada masalah sikit, ada habuk-habuk katanya dari bumbung. So nanti dia nak tukar bilik baru. Takut nanti tengah tidur, datin melompong masuk dalam mulut datin. Habuk-habuk ni. Okay, nanti nama jenab dia nak buat ninja walk. Ya. Stabil tu. Taraf bunyi. Tak perlu gifan. Perlu konsentrasi. Instability. Instability. Okey. Okay, nanti kita pindah saja, lepas tu nanti yang nombor 10 boleh sebalik kemudian. Dekat counter lah. Di counter. Okey. Okay. Thank you. Apple balut. Ya. Apple balut diimport khas dari Kundasang. Kita makan kat sini. Yum. Yeah. All right.
Okey, aktiviti yang ada dekat sini. Snorkeling, banana boat, night fishing, kayaking, sunset cruise, scuba diving, ATV. Beach volleyball, beach soccer, bouncy castle, stargazing, swing, kite flying. Banyak juga aktiviti dia. Semua dah termasuk dalam harga. Nanti kita try ATV lah. Tak pernah cuba pun. Okay, aktiviti pertama. Kayaking. Alright. It's gonna be fun. Macam ni ke? Betul ke saya duduk ni? Macam ni gerak? Macam ni nak gerak? Okay, kita akan pergi ke sana tu. Yang tempat ramai orang tu. Okay, lepas ni. Okay, nice. Ni kena synchronize. Kanan, awak kanan, saya kiri. Pusing, pusing, pusing. Kanan, kiri, kiri, kiri. Oh, tu ATV ni tu. Lupa nak tanya lagi. Kanan. Okay. Cepat-cepat, kita nak race dengan dia. Lemak. Oh, pusing-pusing. Macam mana ni, pilot ni? Oh, ni ada tempat apa ni, Kim? Macam ada compartment lah kat sini. Eh, awak nak ke mana ni? Wish, cantik. Ha. Cantik. Ya, kenapa dia? Kenapa? Kenapa dia pusing je? Nah, tak apalah. Nak pergi sana juga eh? Jom kita pusing. Sekali lagi. Sekali lagi. Sekali lagi. Yeay. Alright. Jangan tengok apa dia sana. Kaki macam kaki macam nanti kan dia hanyut. Apa yang kotor? Jom. Wow lah. Matahari dah tak ada. You can do it, abang depan pula. Okay. Awak pula pakai ni. Okay, di Mantanan ni pun cuaca hujan. Tak nampak apa. Tadi nampak KK apa? Gunung Kinabalu eh. Ada kapal layar. Nampak dekat. Okay, nak jalan-jalan pun tak tahu dia kena hujan ni. Ni budak tak tahu nak buat apa. Jalan jauh-jauh nak tengok YouTube je. Ayu dah sama. Ayu makan kari pak berapa banyak tadi? 5 lah. Hah? 3. Oh, 3. Makan 1 je Aidin. Banyak lagi kan Aidin? Tak habis ke? The water is nice. Huh? The water is nice. Oh, ni dah dalam. Sampai sini je. Oh, cantik tu. Sunset ya. Tapi tak nampak. Eh, kan semua dah belajar berenang. Kenapa nak bergayut kat situ lagi? Macam ada bau something kan? Right? Ha, macam air ni macam... Ada bau unpleasant. Dalam. Dah lah. Dah gelap. Okay, pro tip. Tadi Azil macam tak ada laut kegemaran dia.
Lepas tu request ayam goreng, terus dibuat. So kalau ada apa-apa yang anak suka, boleh request kat sini. Syukur tak ada.